So vlog ni panjang sikit, kompilasi 10 orang yang saya interview sepanjang kongsi ilmu dan 10 pelajaran penting yang saya belajar. Anda mahfuz, Allah yahfazu. Kalau kau tak semayang, hilang barakah aku di ofis. Isteri dah kerja, saya tak kasi nafkah sebab dia ada duit dia sendiri apa. Rumah yang ke-40 inilah rumah ni. Jangan tipu. How do husbands communicate? Macam anak mu'alaf pula. Jangan rasa orang dah tua dia tak tahu. Dia automatically takkan macam korang masih tak tahu lah. I never really pukul dorang. Salah satu kongsi ilmu yang paling saya tak boleh lupa adalah ketika saya temu ramah dengan Syed Ahmad Al-Habshi. Saya sangat kagum dengan dia punya pengamalan Islam dia kerana pertamanya walaupun banyak orang ganggu dia dengan diuji dengan kesakitan, dia ada kanser perut, tapi Al-Quran dan juga solat, solat jamaah, itu yang paling penting sekali dia amalkan. I talk to Allah. If this is the pain you give me right now, I will accept. Whatever things that happens to you are always the best for you. Why? It comes from Allah. Allah give the best thing to Muhammad. Always good things. Tapi Muhammad got hard time, a lot of struggle. That's how Allah creates his status. Tanpa ujian tak boleh naik. No pain, no gain. Jangan kau mimpi aku tak ada ujian. Darjat terus naik. Tak ada. Sembahyang jangan abaikan. Pasal apa? Kalau kau tak sembahyang, hilang barakah aku di office. Kita nak barakah, baru kita buat semua jadi. Semua jadi. Allah Ta'ala akan kasih kita tu barakah kalau kita sentiasa mengingati dia. Kedua, Faizal Sain. Faizal Sain ni dia ada 7 orang anak. Memang sangat inspirasi lah. Dia ada 7 orang anak kan. Ingat tak ada kawan kita yang Faizal Sain, dia 7 orang anak? Tak ingat kan? Okay. Jadi, dia walaupun 7 orang anak, tapi dia yakin yang rezeki, tapi dia yakin Allah tak pernah, memang rezeki anak tu memang ada lah. Dia yakin dengan benda tu. So kita pun kena yakin lah. Pada mulanya bila orang cakap lepas bernikah rezeki bertambah, dengan ada anak rezeki kita dijamin. Pada mulanya memang susah kita nak percaya. Saya akui ya, bila saya dah bernikah, saya dah ada satu anak, tiba-tiba saya dapat rumah ni. Kirakan saya dah cari rumah untuk pindah. Daripada pada mulanya saya tinggal dengan mertua saya lah. So kita tengok dalam 30-40 rumah. Rumah yang ke-40 inilah rumah ni. Kirakan inilah rezeki kita. Bila kita masuk ya, saya bilang isteri saya, yes, this is the one. Terus terang saya cakap memang tak terbalas lah. Setiap anak yang dikandung selama 9 bulan tu, kalau para suami yang berpeluang untuk berdiri bersama isteri semasa dia melahirkan, memang jasa seorang ibu, seorang isteri memang tak dapat dibalas lah. Tapi tak kira berapa ramai anak pun, tanggungjawab kita untuk kita didik mereka khususnya dari sudut pengajian Al-Quran sangat-sangat penting, kerana dengan Al-Quran itu ia dapat memudahkan pelajaran-pelajaran lain. Ini yang ditekankan oleh Ustaz Syarafuddin. Jika mereka tidak tahu baca Quran, kira kita gagal lah sebagai ibu bapa. Daripada kecil dia belajar Mandarin, dia belajar bahasa Inggeris, semua hebat. Tapi bila nak baca Al-Quran, subhanallah, kadang-kadang sedih sekali sebab macam anak mu'alaf pula. Pelat dia nak baca Al-Quran. Bahasa lain baru boleh cakap Mandarin, boleh cakap apa, lausia apa semua keluar. Tapi bila buat baca Al-Quran, keras sekali penerimaannya. Al-Quran ni kalau orang tuanya sendiri tak ambil berat, apa lagi anaknya. Macam mana cara dia, tak lain dan tak bukan. Pertama kena selalu baca, kedua kena paksa baca. Kena paksa baca diri sendiri pun ya, dalam keluarga pun ya. Sekurang-kurangnya satu buku lah sehari, sekurang-kurangnya itu paling kurang lah tu. Seterusnya Ustaz Baharudin. Ini satu inspirasi bahawa apabila kita yakin bahawa Al-Quran itu menjadi panduan, kita kena istiqamah. Dan beliau sangat istiqamah dalam mendidik, dalam membaca Al-Quran bersama anaknya setiap pagi, kerana beliau yakin bahawa dengan Al-Quran itu Allah akan menjaga anak kita. Al-Quran yahfazuk. Awak hafal Quran tu, Quran tu jaga awak. Mana ada orang hafal Quran, apa namanya, itu orang terlantar. Kalamullah, Allah yang jaga. Inna nahnu ajalna zikra inna lahu. Anda mahfuz, Allah yahfazuk. Jangan takut ustaz, kalau dia dah hafal Quran,
ada jalan sama dia itu Allah. Inna nahnu nazzalna dzikra wa innahu lahafizun. Allah memelihara Quran tu. Dia ni Quran berjalan. Siapa yang jaga dia? Allah. Yang diman dia punya. Kenapa kita bukan lagi? Kita yakin bahawa Al-Quran itu dia dapat memberikan keterangan, dapat memberikan kita petunjuk jika kita amalkan membaca hari-hari. Dan seorang anak muda tu boleh berubah. Walaupun macam mana pun, kita yakin sebagai ibu apa, kita ada anak teenager. Jika kita dah bentuk dia pada awal, bila mereka insaf, mereka balik ke jalan, pangkal jalan, mereka akan yakin bahawa Al-Quran itu dapat memberikan ketenangan kepada seseorang. Itu yang diamalkan oleh saudara Jibril. Saya sebenarnya mula ibadah balik on Ramadan 2015. Yang buat saya solat is actually the fact that baca Quran lah. Saya enjoy. Masa enjoy tu, so automatically takkan baca Quran, mesti tak solat. Lepas tu solat lah. The way I still, I do, I quit music is when I read the Quran. And Quran macam bercanggah tu. Macam I'm reading from memory. Kalau ada music, alamak. Tak boleh Sibuk lah, macam kacau lah, buat kacau. Macam music is a direct opposite of Quran. Mungkin stop music, start baca Quran. Mungkin susah lah, mungkin start baca Quran dulu. Try to fall in love with it. When you fall in love with it, macam everything will just fall into place. Saudara Mustafa Lambak, dia menginsafkan saya bahawa sebagai seorang ibu bapa itu, kita harus memberikan contoh yang terbaik. Salah satunya kita menjaga kita punya kemarahan. I never really pukul dorang. Papa punya, Papa doesn't believe in violence to solve something. It's a relaxed time. Yeah. Cool time. Very, very cool. 101% cool. No lah. There's no such thing as pukul unnecessarily. Salah tak salah, tangan. Kalau I mean, if I need to explain to you, even though I cane you kat tangan, I will explain to you why I scold. I don't become a violent person. He will teach through logic. And even though I repeat the mistake again and again, he still slowly explain to me. Dalam suami isteri, kadang-kadang kita cakap lepas, kita kurang ilmu komunikasi. Puan Roslinda buatkan saya fikir yang komunikasi ni penting, dan walaupun kita kahwin dah lama, kita perlu belajar. How do husbands communicate? Do they even communicate, you know? So, one tip that I can share with the wives and the husband, the one rule is understand before you conclude. If the wife papu from morning sampai ke petang pun, but the husband doesn't give feedback, the wife is totally clueless about what the husband feel, and that could be unfair for the wife. A lot of husbands, when they come for counselling, they say, isteri saya cakap saya tak sayang dia. Tapi cik puan, saya pergi kerja daripada pagi ke petang, bukan sayang ke? Kalau saya tak sayang dia, takkanlah saya tak pergi kerja kan? The thing is, you are expecting the other partner to keep on reading your behavior and concluding. But the thing is, most wives, they would not want to do that because it can lead to wrong conclusions, apa? Right? People don't want to constantly conclude or guess what the other person is trying to do. They want to hear. Tapi kalau kita ada anak, kita ajar anak kita baca Quran. Kita tahu kelebihan baca Quran, tapi sebagai seorang suami, kita tak beri nafkah kepada isteri kita, tak gunalah. Kita kenalah beri nafkah kepada isteri kita walaupun dia kerja kaya, kita beri dia apa yang kita mampu. Saya nafkah. Tapi konsep nafkah dalam Islam tu tanggungjawab siapa? Tanggungjawab suami. Okay. Dia tak sedar bahawa dia tak boleh suruh isteri dia bayar apa-apa. Terutama daruriyat, keperluan asas dalam rumah tangga. Rasulullah dah ajar kan, walau masukkan makanan kat mulut isteri pun dapat pahala. Dapat pahala. Dan lagi teruk lagi bila suami dia kata, isteri dah kerja, saya tak akan kasih nafkah sebab dia ada duit dia sendiri apa. Which is wrong lah. Walaupun isteri lebih, gaji lebih besar pun, kasih dia duit. Itu adalah sesuatu yang barakah. Walaupun sikit. Bila kita cakap pasal nasi biryani, kita tahu nasi tu kalau kuning, kita tahu dia daripada India. Sebab saya lihat posting Mohsin, bapa dia seorang peniaga, dia kat TK, dia jual nasi biryani turun temurun daripada arwah bapa dia dan sebagainya. Jadi saya berminat nak tahu apa dia punya rahsia nasi biryani, resepi nasi biryani dia. Jadi
Ini jawapan dia. Jangan tipu. Oh, jangan tipu. Kita jangan tipu. Sembayang jangan tinggal. Okay. Then kalau boleh jangan tipu dalam wang ringgit. Yang ini yang saya ikut lah sampai sekarang. Ini macam resepi. Yang ni resepi lah. Ini yang resepi, maksud dia tu bermakna bahan-bahan. Kalau dia bilang 50 sen, taruh 50 sen. Jangan 50 sen, dia pergi taruh 20 sen, bermakna you tipu bahan. Kalau ambil majlis, kalau dia suruh masak 1,000, jangan masak 800, tapi you ambil duit 1,000. Dalam kita usaha untuk mencari rezeki untuk keluarga kita, kita tak boleh lupa dengan ibu bapa kita. Itu yang saya dapat daripada temuramah saya bersama dengan Pak Anwar Pos TKI, kerana beliau sangat-sangat menjaga hubungan dengan ibu beliau. Very important that kita kena jimat dengan mak kita. That is the ubat of all penyakit. So kalau you hikmat dengan mak hantar, walaupun hantar sikit, dia pasti berkat. Kalau dia banyak, dia akan mula bertambah berkat. Nampaklah, rasa ya. Jadi, mothers, please, jangan rasa orang dah tua, dia tak tahu. Jangan rasa orang ni, kita lebih bijak. Jangan rasa kita lebih pandai daripada orang. Jangan rasa kita lebih hebat daripada orang. It's their blessings. It's kita punya usaha ni 1%. Dia punya doa tu 99%. So, I practice this until today. Jadi itulah sedikit sebanyak nasihat daripada 10 individu yang pernah saya temuramah. Saya nak ucapkan terima kasih kepada individu-individu yang membantu perjalanan, khususnya kepada Madrasah Asagaf dan juga Kak Huda daripada Ashura Paste Andalus, Cikgu Abdullah Osman Andalus Zuhri Kodova, dan beberapa syarikat-syarikat Islam dan juga organisasi-organisasi Muslim yang sentiasa membantu syukran.com berdakwah melalui video. Saya harapkan ia dapat memberi manfaat kepada anda, dan semoga kita semua menjadi insan yang lebih baik di dunia dan di akhirat. Assalamualaikum.